Baik, Assalamualaikum dan selamat sejahtera Ini kita akan lihat kenaan dengan topik ACL iaitu ACL Extended Selepas kita dah perhatikan kenaan dengan ACL Standard Ya, ini kita nak lihat perbezaan di antara ACL Standard dan juga Extended Baik, Yang pertama kita kena ingat yang mana ACL ini berfungsi sebagai Paket filtering yang akan menapis data ataupun paket berdasarkan kepada maklumat yang digunakan ha? Jadi maklumat itu juga berdasarkan kepada jenis ACL tersebut sama ada standard ataupun non-standard Tapi pelajar kena ingatlah yang mana arahan yang akan digunakan adalah sama ada permit ataupun denied statement eh permit ataupun dinet sama ada kita menggunakan standard ataupun extended ACL. Baik. Jadi kita recap semula apa yang telah pun kita pelajari pada kelas yang lepas. Kalau pelajar perhatikan untuk ECL uh, kita terdapat dua jenis eh ACL. antaranya adalah standard dan yang kedua adalah extended. Standard akan uh, filtering Packet, uh, based on source address. Monikally extended, permit or deny packet based on uh, source and destination address. Dan juga ada uh, maklumat tambahan iaitu protocol type dan juga uh, port number. Jadi extended ni lebih kompleks berbanding uh, standard uh, ACL. Uh, di sini perbezaan pertama yang dapat kita lihat di mana sekiranya standard ACL menggunakan uh, number uh, di antara ACL 1 sehingga 99 manakala untuk extended extended uh, menggunakan number pembula daripada 100 sehingga 199 nah, ini kita dah lihat pada kelas yang lepas uh, di mana sekiranya kita menggunakan uh, nombor ACL yang Salah maka secara automatik configuration ataupun command kita selepas daripada itu eh uh, tidak tidak dapat uh, command yang uh, lengkap lah uh, mengikut kepada jenis ACL yang akan kita gunakan. Baik, sekiranya di dalam standard ACL placement uh, bagi configuration ACL itu adalah berhampiran dengan uh, destination manakala untuk extended configuration bagi ACL extended adalah pada uh, router yang berhampiran dengan source. Jadi pelajar boleh lihat pada uh, nota uh, poin yang kedua, extended ACL should be located as close as possible to the source to the source of the traffic. Uh, jadi di sini kalau kita perhatikan uh, extended pada source router manakala standard Uh, best practice ataupun best location ni adalah pada destination router. Jadi pelajar juga perlu lihat berkenaan dengan interface uh, bagi inbound ataupun outbound. Uh, konsepnya sama juga seperti standard yang mana inbound uh, sekiranya pelajar menggunakan inbound interface maka ia di uh, di, di di dilihat sebagai Uh, filtering packet sebelum eh, before they are robbed. Ha, itu merujuk kepada inbound ACL filtering packet. Manakala untuk outbound, ia merujuk kepada ACL filter packet after uh, begging robbed. Ha, jadi ini kena lihat pada topologi sama ada kita nak menggunakan inbound ataupun outbound berdasarkan kepada uh, situasi configuration ACL yang kita akan gunakan. Seperti contoh yang pelajar dapat lihat di mana situasinya adalah uh, blok FTP. Eh. FTP ini adalah protokol, file transfer protokol dan telnet traffic uh, from 192.168.11.0 to 192.168.30.0. Jadi di sini pertamanya kita perlu menentukan yang mana satukah uh, source dan yang mana satukah destination jadi melalui statement ini kita dah kenal pasti uh, itu 11.0 sebagai source manakala 30.0 sebagai destination. Selepas kita mengenal pasti source and destination maka kita perlu tentukan uh, di antara ketiga-tiga router ni mana satukah router yang akan kita gunakan sebagai yang akan kita gunakan untuk configuration extended Uh, seperti yang pelajar lihat poin pertama extended ACL should be located as close to the source as possible uh, jadi dalam situasi ini extended ACL perlu dikonfigur pada 11.0 uh, berhampiran dengan network 11.0 jadi kita lihat router 1 adalah router yang berhampiran dengan network source iaitu 11.0 jadi kita akan buat configuration pada router 1 eh uh, Okey dalam uh, slide yang berikutnya dia akan menentukan sama ada penggunaan in inbound eh, ataupun outbound di kirinya pelajar perhatikan pada statement soalannya block ftp and telnet traffic from 11.0 to 30.0 ha, jadi kalau kita lihat di sini sekiranya pelajar menggunakan interface serial 0 0 1 maka interface ini uh, dilihat sebagai interface untuk inbound IP access group eh uh, katakan 1 0 sorry outbound eh outbound manakala sekiranya pelajar menggunakan interface G001 Ha, ia diklasifikasikan di sebagai inbound. Ha, ini inbound. Ini outbound. Tetapi berdasarkan kepada soalan, best practice-nya, uh, kita perlu uh, menggunakan interface G001. Kerana sekiranya kita menggunakan interface serial 010, akan menyebabkan eh, kedua-dua network iaitu 10.0 dan 11.0 tidak dapat akses kepada 30.0 melalui FTP dan juga Telnet. Ha, jadi kena lihat uh, interface yang bersesuaian yang akan digunakan untuk uh, ACL extended ini. Okay baik. Jadi bagaimana kita nak buat configuration bagi extended ACL menggunakan kaedah uh, number eh? Number Baik, seperti biasa, untuk XCL kita akan bermula dengan access list dan number access list. Eh, number access list merujuk kepada di antara 100 hingga 199. Eh, 100 hingga 199. 199 eh. Baik, kemudian kita akan menggunakan arahan sama ada permit ataupun denied dan diikuti dengan protokol yang digunakan uh, mengikut kepada statement ataupun soalan uh, pada uh, topologi tersebut. Baik, ini adalah sedikit arahan yang lengkap. Yang hmm, antaranya adalah yang pertama uh, kita perhatikan di situ dia menggunakan arahan access list, kemudian number extended access list, arahan sama ada permit ataupun deny dan diikuti dengan protokol Uh, bagi uh, statement tersebut, sama ada TCP ataupun UDP ataupun ICMP. Nah, itu adalah tiga protokol yang kita sering gunakan untuk arahan extended. Kemudian diikuti dengan uh, source address dan uh, destination address. EQ merujuk kepada akronim untuk equivalent. Dan di belakang ini sama ada kita menggunakan port number ataupun kita gunakan uh, protokol. Sebagai contoh untuk HTTP kita punya port number adalah 80. Uh, jadi di situ statement lengkapnya sebagai contoh access list 101 permit TCP katakan source address dia adalah 111.0 kepada uh, subnet mask 255.255.0 uh, kepada port 80. Uh, ini sebagai contoh lah. Eh. Uh, jadi permit arahan yang digunakan uh, number of SEL 101 protokol TCP UDP Ataupun ICMP. Ini adalah uh, source address. Dia ada satu lagi. Silap. Dia ada satu lagi iaitu destination. Destination address. Bagi contoh uh, kita permit 1.1.1.0 kepada uh, 2.2.2.0. Contoh eh dan masukkan dia punya subnet mask lah. Oh sorry. Subnet mask ni adalah dalam bentuk white card mask lah. Eh. Jadi kita akan masukkan white card mask 0.0.0.3. 0.0.0.3 nah, Jadi ini adalah destination dan akhir sekali dengan Port number ataupun uh, protokol name. Eh, ini adalah destination. Destination. Equal to 80. Seperti so, contoh. Jadi statement ni nak baca dia. Uh, ACL extended ni membenarkan. Uh, protokol TCP. Daripada source. 1.1.1.0. Pergi kepada destination. 2.2.2.0. Melalui. Uh, protokol 80 ataupun melalui protokol HTTP uh, iaitu menggunakan port 80 uh, ini uh, equivalent 80 ataupun pelajar boleh menggunakan nombor dia HTTP, yeah. HTTP. Okay, ini contoh satu arahan extended uh, yang rikas lah. uh. Okey, kalau pelajar perhatikan pada slide dia ada tulis any Ini uh, untuk source dan any untuk destination di ini ni ganti menggantikan kepada mana-mana destination any sorry any source and any destination ha, boleh uh, access kepada TCP melalui port 80 sebagai contoh. Ha. Baik, dan nah, ini antara contoh lain penggunaan protokol dan port number. Ha, sebagai contoh, kalau pelajar perhatikan pada slide lah eh. Di sini dia ada access list 100, permit, TCP, ini, ini, ini seperti yang saya nyatakan tadi. Ini contoh untuk source network dan ini contoh untuk destination network. Bermaksud mana-mana source dan mana-mana destination boleh access uh, melalui TCP kepada uh, apa ni HTTP uh, ataupun kepada www uh, menggunakan port 80. Ha, jadi di atas ini, contoh di atas yang pertama ini menggunakan uh, protokol name. Contoh di bawah ini, yang kedua ini menggunakan port number. Ha, jadi kedua-dua yang boleh digunakan. Salah satu. Ha, kita ada option lah, pilihan. Ha, salah satu. Sama ada nak gunakan dalam bentuk uh, protokol name ataupun port number. Ha? Baik. Okey, ini antara lain contoh uh, bagaimana kita nak apply extended ACL eh. Contohnya seperti yang pelajar dapat perhatikan access list jadi sekali lagi menggunakan number access list, pelajar kena ingat yang mana number access list ni perlu sama. Kalau kita gunakan 110, jadi setiap daripada statement ACL pada router tersebut perlu menggunakan number ACL extended yang sama. Ha? Jadi SEL extended dia ada range of SEL number daripada 100 hingga 199. Lah. Boleh guna sebarang number pada range tersebut. Ha? Jadi access list 110. Kemudian di sini sama ada permit ataupun deny. Ha, permit untuk membenarkan access. Masa kala deny untuk block access. Lah. Bergantung juga kepada soalan. Kemudian diikuti dengan protokol yang digunakan kebiasaan kita ada banyak protokol tapi kebiasaannya untuk ACL kita hanya guna sama ada TCP, UDP ataupun ICMP. ICMP ini untuk membenarkan ping access kepada destination. Kemudian yang ini adalah merujuk kepada source address dan ini ini merujuk kepada destination address. EQ merujuk kepada equivalent dan di sini adalah merujuk kepada protokol. Protokol. Protokol ni boleh guna dua. Sama ada kita nak guna protokol name ataupun dalam bentuk port number. Haa pun boleh tak ada masalah. Dan seperti biasa selepas selesai kita perlu uh, apply ACL ini ke dalam interface yang bersesuaian. Haa contoh di sini dia menggunakan G000 jadi dia akan gunakan command ip access group sekali lagi menggunakan number ACL yang sama dan di belakang ni sama ada inbound ataupun outbound. Jadi inbound ataupun outbound bergantung kepada uh, connection data tersebut, uh, interface data tersebut, uh. Seperti contoh yang telah pun saya terangkan uh, sebelum ini. Baik. Right. Okay, Jadi kita, kita lihat pada assessment eh. Terus pada assessment ke extended Contoh ini adalah uh, tas yang telah pun saya bagi pada rakan kamu tadi dalam bentuk hard copy. Jadi di sini ada dua router, router pertama dan router kedua, dan di sini ada beberapa tas. Eh? Ada enam tas, dan juga saya beri di sini ada reference uh, port number dan protokol. Ha, contoh ini adalah protokol yang digunakan dan ini adalah port number dan digunakan untuk apa? Untuk web server sebagai contoh, untuk email, remote access dan sebagainya lah. Jadi pada bahagian ini, kamu perlu tuliskan configuration command ACL extended dan juga interface yang digunakan pada task tersebut. Ha, ada beberapa task kat sini. Ada lima ataupun enam task. sebagai contoh, allow admin PC. Ya, ini admin PC. Eh sorry, the admin PC is not allowed This is not allowed to that to the management router. Ni management router. Ah jadi perkara pertama kena tentukan yang mana satu source, yang mana satu destination. Kemudian dah tentukan source dan destination, maka kita dah tahu kat mana kita nak buat configuration untuk ACL extended. Ya sama ada di router flow 1 ataupun di router management router. Kemudian kita typekan configuration command kita access list nombor yang kita nak gunakan kemudian sama ada permit ataupun deny. Dikatakan not allow, not allow jadi kita deny lah. Ha? Jadi penggunaan apa uh, yang berikutnya sama ada menggunakan TCP ataupun UDP. Jadi kalau pelajar perhatikan di sini kita ada protokol Telnet. Eh, telnet. Jadi boleh scroll down ke bawah tengok di sini Telnet. Eh. Ada Telnet. Okay, ini Telnet. Eh. Nombor tiga ni. Jadi protokol yang digunakan adalah TCP eh, pada port 23. Jadi kat atas ni kita boleh tanya nah, TCP ya. Eh. TCP. TCP memandangkan telnet menggunakan protokol TCP. Okey kemudian daripada uh, soalan ini, internet TCP allow uh, admin PC. Ha, jadi kat sini dia kata admin PC. Dia bukan kata the whole network. Ha, jadi bila dia guna spesifik uh, network, jadi kita perlu tambah kat sini host host eh, dan masukkan dia punya address lah, bagi admin telah saya gunakan 172.16.1.1 contoh eh tetapi kalau dalam soalan dikata uh, 172.16.1.0 is not allowed jadi bila disebut the whole network maka kita tak perlu guna host sebaliknya kita terus menggunakan address dan juga white card mask eh bagi konfigurasi tersebut. Tetapi kalau specific address macam yang saya tunjukkan ni maka kita perlu tambah dengan host lah. Eh, jadi access list 101 deny tcp host 192.16.1.1 dan terus kepada dia punya destination. Nah, ini dia punya source dan terus kepada destination iaitu destination kalau kita perhatikan di sini adalah Uh, management router. Ha, jadi management router eh pada belah bahagian sini eh. Jadi sekali lagi disebabkan dia menggunakan specific location destination jadi kita boleh guna host dan masukkan dia punya address bagi management router. Ha, katakanlah management router punya address adalah 10.1.1.2. Eh, ha, kemudian dia kata is not allow to telnet to telnet. Ha, jadi telnet ni adalah salah satu protokol jadi kita boleh tambah kat sini equal to. Uh, kita scroll down kat bawah. Kita tengok telnet port dia adalah 23. Uh, jadi equal to 23. Oh sorry. Okay. Okay. Equal to 23. Ataupun pelajar juga boleh menggunakan nama protokol tersebut iaitu equal to telnet pun boleh tak ada masalah sama ada menggunakan port number ataupun protokol okay, itu satu contoh kemudian perlu sambung ialah access list permit any dan kita lihat interface yang digunakan untuk apply SEL extended pada task yang pertama Baik, ini contoh yang pertama. Jadi, saya fikir pelajar boleh continue untuk contoh tas-tas yang berikutnya sehinggalah tas yang ke-6. Eh, tas yang ke-6. Okey, sekali lagi kalau ada sebarang soalan boleh bertanya melalui grup WhatsApp. Uh, dan kita akan implement HCL Extended ini pada kelas kita, uh, kelas praktikal kita pada hari selasa nanti. Uh, saya itu saja untuk hari ini. Uh, terima kasih dan Assalamualaikum.